saya korang tuan ni kita berjalan di teman tu semua. Dah lama tak jalan. Wah, dia jalan pelan-pelan. Wah, yang untungnya teman tersi temuh ni banyak kursi-kursi, jadi kita boleh berhenti jalan sikit, berhenti jalan sikit, berhenti. Ini kelebihannya. Okay, sambung jalan. Oh, yang tak ada gym tu tak ada. Ini ada gym, outdoor gym. Ke ada lagi? Eh, ada lagi. Oh, boleh lah nanti nak main. Jom. Oh, nak main tu outdoor gym. Oh,
outdoor gym. Ha, tu best. Aku suka tu. Rowing.